Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah lasagna. Ramai yang rasa inilah masakan pasta yang paling susah, tapi saya akan cuba berikan versi saya yang paling mudah. Walaupun 100% homemade. Jom kita ke dapur. Lasagna pada asasnya ada 3 bahagian. Pertamanya, kepingan pasta lasagna. Saya suka jenis yang oven ready dan tak perlu direbus dahulu. Keduanya, kita perlukan sos bolognese. Untuk resipi sos bolognese, boleh rujuk kepada video spaghetti bolognese saya di sini. Dalam description pun ada link dia. Yang ketiga ialah sos putih atau bechamel. Saya suka tambah cheese dalam sos bechamel untuk jadikan cheese sauce. Sebelum kita masak cheese sauce, kita kena sediakan bahan pemekat sos ataupun roux. Cairkan 25 gram mentega. Bila dah cair, tambahkan 25 gram tepung gandum. Masak sehingga berwarna kuning keemasan seperti ini dan ketepikan. Terlebih dahulu, saya ingin ucapkan terima kasih kepada QWare kerana menaja peralatan memasak seperti kuali stainless steel ini untuk channel Nasi's Kitchen. Peralatan memasak QWare digunakan di dapur-dapur profesional tetapi sesuai juga digunakan di rumah. Untuk makluman lanjut, sila rujuk di description. Tuangkan 3 cawan atau 750 ml susu segar. Gunakan api yang sederhana kecil dan panaskan susu sehingga mula panas dan berbuih kecil di tepi periuk. Kemudian masukkan perlahan-lahan campuran mentega dan tepung yang kita masak tadi. Pastikan kesemuanya larut dalam susu. Kalau ada pemukul telur, boleh gunakan supaya tepung senang larut dan sos tidak berketul. Bila campuran tepung dan mentega dah sebati dengan susu, masukkan 100 gram keju parmesan yang telah diparut halus seperti ini. Saya suka beli keju yang belum diparut kerana keju yang dah sedia diparut akan dicampurkan dengan selulosa dan bukan 100% keju. Kacau sehingga kesemua keju dah cair dan larut. Masukkan 3 keping cheese singles dan kacau sehingga sebati. Kacau, jangan tak kacau. Tambahkan 1 sudut kecil garam atau secukup rasa. Setengah sudut kecil lada putih ajisho. Kacaukan sehingga sebati. Sos keju kita dah siap. Sekarang tiba masa untuk kita gabungkan bahan-bahan lasagna yang telah disediakan untuk dibakar. Pilih bekas yang sesuai untuk membakar lasagna. Saya gunakan loyang non-stick ini supaya senang nak keluarkan lasagna. Sapukan sedikit minyak zaitun pada permukaan dalam loyang. Ambil 1 keping pasta lasagna untuk kita mulakan lapisan pertama. Pastikan kepingan pasta betul-betul rata. Lapisan pertama ialah sos keju. Ada resipi yang cuma guna sos bechamel kosong dan keju ricotta ditambah bila sos disapu pada kepingan lasagna. Tapi saya lebih suka tambah keju terus dalam sos. Pastikan seluruh kepingan pasta lasagna dilitupi sos terutama di bahagian sudut. Bahagian yang tak kena sos akan menjadi keras setelah dibakar. Kemudian diikuti dengan lapisan sos bolognese. Lapisan sos bolognese biasanya lebih tebal dari lapisan sos putih. Kalau buat sos bolognese jangan buat sikit-sikit sebab sos ini boleh disimpan lama dalam freezer. Boleh digunakan untuk buat pasta biasa dan kalau terasa nak makan lasagna dah senang sebab sos dah sedia ada. Nak masak sos keju sekejap je. Sebenarnya lasagna ni sangat mudah bila bahan-bahan asasnya dah disediakan. Cuma tinggal nak gabungkan saja. Sekarang kita mulakan lapisan kedua.
Kalau kepingan lasagna tak cukup besar, kita boleh potong kepingan yang lain. Garitkan dengan pisau bergigi seperti ini mengikut saiz yang diperlukan. Dan patahkan supaya potongannya bersih. Kepingan pasta lasagna sangat rapuh dan tak boleh dipotong dengan gunting. Letakkan kepingan yang dipotong tadi. Kita ulang lapisan sos keju. Diikuti sos bolognese. Buat sekurang-kurangnya 3 lapisan atau 5 lapisan jika boleh. Untuk lapisan terakhir, taburkan keju mozzarella yang diparut kasar. Diikuti keju parmesan yang diparut halus. Lasagna siap untuk dibakar dalam ketuha yang telah dipanaskan ke suhu 180 darjah Celsius untuk 30 minit. Sementara kita tunggu lasagna kita masak, kita boleh sediakan bahan taburan. Saya suka guna herba segar seperti parsley, sage, thyme dan oregano. Herba-herba ini saya petik sendiri dari taman saya, ihsan dari Edible Gardens by Radiant. Kalau berminat, boleh rujuk dalam description. Untuk thyme, kita cuma perlu petik daun-daunnya yang halus. Sama juga dengan oregano. Daun parsley kita hiris halus-halus. Sage juga dihiris halus. Taburkan herba-herba segar untuk menambahkan lagi keharuman dan perisa lasagna kita. Sekarang lasagna sedia untuk dihidangkan. Saya suka makan terus dari loyang selepas dibakar. Tapi kalau nak lasagna yang lebih cantik dan tersusun, yang nampak lapisannya satu-satu, rahsianya ialah biarkan sejuk selepas dibakar dan simpan dalam peti sejuk untuk 3 jam atau semalaman. Lasagna akan mudah dipotong macam ini dan boleh dipanaskan semula. Terima kasih kerana menonton video ini hingga akhir. Sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Tinggalkan komen atau cadangan dan share video ini dengan keluarga dan kawan-kawan. Selamat mencuba!